Assalamualaikum dan salam seraku sayang, Buletin Ukas Edisi Malam 23 Januari 2021 bersama saya Alfaris Jumurin. Memulakan berita dengan perkembangan harian COVID-19. Sarawak hari ini merekodkan dua lagi kes kematian melibatkan jangkitan COVID-19 di Sibu menjadikan jumlah keseluruhan kematian meningkat kepada 26 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan media pada Sabtu memaklumkan kes kematian ke-25 merupakan wanita warga tempatan Sarawak berumur 35 tahun yang telah dimasukkan ke hospital Sibu kerana mengalami masalah kesukaran bernafas. Kes yang mempunyai simptom demam, batuk dan kahak berdarah telah disahkan meninggal dunia pada 23 Januari 2021 di Hospital Sibu. Manakala kes kematian ke-26 merupakan kes ke-1892 melibatkan lelaki warga tempatan Sarawak berumur 74 tahun dan telah disahkan meninggal dunia pada 23 Januari 2021 di Hospital Sibu. Tambah kenyataan tersebut sebanyak 193 kes positif COVID-19 dikesan di Sarawak melibatkan daerah Sibu, Bintulu, Miri, Kuching, Dalat, Kapit, Sebau, Kanawit, Selangau, Bau dan Limbang. Berita seterusnya, Sarawak memerlukan latihan yang sistematik sebagai usaha untuk menambah nilai hasil kayu kayan dalam bidang perusahaan perabot. Ia ditegaskan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ketika berucap pada majlis memetrai memorandum persefahaman MOU antara Unimas dan Institut Teknologi Bandung ITB di pejabat beliau di Kuching pada Jumaat. Menurut Ketua Menteri MOU berkenaan merupakan langkah ke arah kaedah lebih sistematik bagi kedua-dua universiti dalam bidang akademik dan reka bentuk perabot melibatkan anak-anak muda Sarawak pada masa akan datang. Katanya ketika ini perbadanan perusahaan kayu Sarawak Pusaka dan ITB sudah mempunyai gagasan kerjasama di mana puluhan anak muda Sarawak sudah dan sedang mendapat latihan mereka bentuk perabot di kampus ITB. Dalam pada itu, Ketua Menteri turut menyokong cadangan supaya kerjasama antara ITB dan UNIMAS dikembangkan ke bidang-bidang lain selain daripada penyediaan latihan reka bentuk oleh ITB. Berita selanjutnya, tindakan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak mendedahkan data-data mengenai tempat-tempat dilawati individu yang positif COVID-19 adalah untuk memberi kesedaran dan pengetahuan kepada orang awam. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas menjelaskan data-data itu dikeluarkan selepas perbincangan terperinci dilakukan. Sekiranya dia sudah melawat sesuatu tempat itu, kes sudah melawat sesuatu tempat, pada tarikh tertentu, pada jam tertentu dan siapa yang pergi ke situ uh, mestilah uh, pergi ke KKA kesat ke sehat, kesihatan ataupun untuk mendapat saringan. Uh, ini yang yang tujuan kita. Tidak ada tujuan lain. Kita tidak ada tujuan untuk uh, apa nama menyusahkan tuan punya kedai. Tetapi tuan punya kedai juga dia juga nak tahu kalau bila kes ada melawat sesuatu tempat itu. Semasa melakukan pemantauan prosedur operasi standar Ops Norma Baharu di Pasar Bandar Rial pada Sabtu, beliau yang juga pengurusi JPBN Sarawak berharap rakyat Sarawak memberikan kerjasama seperti di Sibu baru-baru ini di mana ramai yang keluar untuk menjalani saringan sehingga mendapat sampel lebih 10,000. Sementara itu ketika melakukan pemantauan ke pusat kuarantin di Infra Samarahan pula Datuk Amar Douglas memberitahu pusat-pusat kuarantin di Sarawak setakat ini adalah mencukupi selepas keputusan mengurangkan jumlah penerbangan masuk ke Sarawak dilaksanakan. Ketika ini oleh kerana kita telah mengurangkan jumlah flight masuk dari Semenanjung Malaysia Sabah dengan Sarawak maka pusat-pusat kuarantin kita sama ada hotel ataupun pembangunan kerajaan macam seperti infra ini adalah mencukupi. Berikutnya Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah telah menyampaikan geran pertubuhan sukarela Kebajikan PSK Negeri bagi pertubuhan orang cacat penglihatan Malaysia Cawangan Sarawak SBM pada Jumaat Menurut Datuk Sri Fatimah Geran yang telah diluluskan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM pada tahun 2020 berjumlah RM20,000 berjaya memanfaatkan sebanyak 212 PSK dari seluruh Sarawak. Bagi tahun 2021 jumlah peruntukan masih kekal sebanyak RM3 juta ringgit dan beliau menasihatkan SBM untuk membuat kertas kerja berserta kelulusan jawatan kuasa bagi tujuan permohonan peruntukan baharu. Jelasnya pemberian geran berkenaan bertujuan membantu dan memantapkan lagi program serta aktiviti kebajikan yang dilaksanakan PSK di samping memastikan kumpulan sasar jabatan menerima faedah yang optima dan berkesan. Pertubuhan bukan kerajaan NGO dan juga sukarelawan kebajikan juga boleh memohon geran yang disediakan oleh kerajaan. Di Matu pula, Jabatan Kebajikan Daerah itu akan berusaha untuk mempercepatkan agihan bantuan makanan kepada kira-kira 16,000 mangsa banjir dalam kawasan tersebut. Proses agihan masih diteruskan pada ahad di kampung-kampung yang masih belum menerima bantuan membabitkan kerjasama sukarelawan Jabatan Kebajikan Daerah Matu, AJK Bencana Daerah Matu serta anggota RELA Daerah Matu. Setakat ini, bantuan telah selesai diagihkan kepada penduduk di Kampung Jemoreng dan Kampung Sekaan. Penduduk kampung ketika ditemui menzahirkan rasa syukur di atas keprihatinan kerajaan Sarawak yang sentiasa mendahulukan rakyat dan membantu meringankan beban mereka ketika berdepan musibah bencana banjir. Berikut pula, pegawai perhubungan polis PPS terdiri daripada pegawai kanan polis dari IPD Padawan telah mengadakan lawatan ke-14 sekolah menengah yang terletak di bawah pentadbiran IPD Padawan untuk memantau pematuhan prosedur operasi standar SOP COVID-19 dalam kelangan pelajar. Timbalan Ketua Polis Daerah Padawan DSP Lim Jau Siong berkata, tindakan ini adalah sejajar dengan arahan pucuk pimpinan PDRM dalam menitikberatkan pematuhan SOP COVID-19 di kalangan masyarakat dan sekolah. Menurutnya lagi, pemantauan tersebut bertujuan membantu pengurusan sekolah dalam mengambil langkah-langkah pencegahan dan pengawalan penularan COVID-19. Ketika melakukan lawatan ke SMK Siburan pada Jumaat, beliau menambah tinjauan dilakukan di SMK Siburan mendapat sambutan yang baik dari pihak sekolah di samping perbincangan bersama pengetua sekolah bersama guru-guru kanan di sekolah tersebut. Manakala di samarahan tahap pematuhan prosedur operasi standar SOP di Masjid An-Najah Asajaya yang sedang dalam tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB adalah memuaskan Tinjauan di masjid itu mendapati para jemaah menunaikan solat Jumaat dalam kedudukan jarak sosial mengikut SOP yang ditetapkan oleh Lembaga Fatwa Negeri Sarawak. Bilangan kehadiran jemaah di masjid juga mengikut kapasiti masjid dan jemaah juga memakai pelitup muka sepanjang solat Jumaat. Pihak jawatan kuasa pengurusan masjid juga telah menghubungi jemaah bagi tujuan pengesahan kehadiran dan peringatan peraturan sebelum hadir berjemaah di masjid. Sekian edisi malam bersama saya Al Faris Jemuri dan kru penerbitan Berita Lebih Lanjut. Boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.rawad.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.